Seorang mayat lelaki dewasa dijumpai di sekitar jambatan Sungai Klang, Selangor pada petang Rabu. Perkara tersebut disahkan oleh penolong pengarah bahagian operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Selangor, Ahmad Mukhlis Mukhtar. Mayat yang masih belum disahkan identitinya ditemukan memakai pakaian jersi berwarna gelap bernombor 56. Berdasarkan pakaian, mayat tersebut dipercayai penyanyi Nizza Afham yang sebelum ini dilaporkan hilang sejak malam Selasa, yang memakai pakaian sama. Dalam masa sama, Ahmad Mukhlis memaklumkan bahawa perkara tersebut diserahkan kepada pihak polis. Serahkan segalanya kepada pihak polis, kata Ahmad Mukhlis ringkas ketika dihubungi M-Star. Kalau anda suka video di channel ini, boleh juga tekan butang like dan share di media sosial yang lain. Terima kasih kerana setia di sini.